Assalamualaikum semua. Di dalam video ini saya akan tunjukkan widget ListTile. ListTile adalah widget yang digunakan untuk membina desain di dalam ListView. Jadi kalau kita lihat di bahagian kanan ini biasanya adalah desain-desain yang ada di dalam ListView. Contohnya di dalam aplikasi kontak biasanya dekat sini digantikan dengan nama. Ada juga di WhatsApp, contohnya dekat sini ada gambar orang, alright, dan ini adalah nama kita. Kita dah lihat sebelum ini, contohnya dengan aplikasi Food Panda, di sini kita ada gambar makanan, nama makanan, harga dan hutang tambah di sini. Jadi, Flutter telah kenal pasti desain-desain yang biasanya kita gunakan untuk membina row di dalam ListView, dan widget ListTile ini dibina untuk membantu developer membuat row di dalam ListView dengan mudah. Terdapat 5 properti yang penting. Pertama, title. Kedua, subtitle, trailing, leading, dan on tab. Kita akan lihat contoh bersama. Tetapi ada satu lagi widget yang saya ingin tunjukkan juga, iaitu widget card. Widget card adalah satu widget yang digunakan untuk menggambarkan elemen-elemen seolah-olah ia timbul di atas card dan mempunyai bayang-bayang. Ia biasanya digunakan bersama ListTile ataupun kolom dan row untuk memberi kesan timbul pada desain. Ini berdasarkan material design yang telah ditetapkan oleh Google. Jadi saya akan tunjuk contoh kedua-dua widget ini. Saya sudah buka Android Studio dan saya akan mula dari kosong seperti biasa. Kita buang kod line 16 ke 30 dan line 38 ke bawah. Saya akan bina satu widget baru, saya akan bina satu page baru. Saya akan gunakan stateless widget, home page, dan stateless widget ini akan dipanggil di sini. Saya akan bina scaffold, struktur sesebuah aplikasi. So scaffold, add bar, title, text, ListTile, and card demo. Seterusnya saya akan buat body di sini. Saya akan ulang kaji pelajaran kita sebelum ini, iaitu menggunakan ListView Dynamic. Jadi sekiranya pelajar ingat, menggunakan ListView Dynamic, kita perlukan data di sini. Contohnya di sini datanya adalah var employees equals to, saya akan gunakan list of map. Jadi list of map akan ada name, contohnya Muzaffar, contohnya email, contohnya 11@gmail.com, dan contohnya phone, saya akan buat phone number 023456. Saya rasa 2 pun dah mencukupi. Seterusnya saya akan tambah satu lagi contoh data di sini, map lagi ya. Name, Aiman, email, aiman@gmail.com, nombor telefon 01234556. Satu lagi contoh, mungkin saya akan tambah name, Liza, email, liza@gmail.com, dan terusnya phone number 01234556. So ini adalah contoh data saya. Saya akan tambah underscore di sini, right, untuk menggambarkan yang ini adalah private variable. Jadi di sini saya akan bina ListView. So menggunakan ListView Builder, ListView.builder. Sekiranya pelajar ingat, terdapat 2 properti utama ListView Builder. Pertama ialah item count ialah employees.length. Seterusnya adalah item builder. Item builder mempunyai 2 argument, iaitu context dan index. Dan di sini, jikalau contoh sebelum ini, saya return container, tetapi container saya perlu design. Contohnya saya perlu tambah column dan row. Tetapi kali ini saya ingin bina ListTile. So ListTile seperti mana yang saya maklumkan, terdapat
beberapa property, contohnya title. Saya ingin tunjukkan text, text employees, index, dan saya akan tunjukkan nama employee, name, exclamation mark. Saya mau tunjuk email mereka mungkin, so subtitle, text, employees, index, email, trailing, right? Trailing. Saya akan tunjukkan icon, so icon, icons.info. Dan akhir sekali ada satu lagi method, iaitu method on tab. Sini ada terlebih semicolon. Method on tab contohnya, right, on tab contohnya saya akan print, right, saya akan print employees square bracket index semicolon. Okay, copy di sini. Baik, ini contoh ListTile, alright, ini contoh ListTile. Jadi saya akan tunjukkan apakah hasilnya di dalam emulator. Jadi ini adalah hasilnya di dalam emulator. Contohnya tadi, saya ada method on tab. Jadi bila saya tekan, maklumat user akan keluar. Mungkin saya boleh gantikan dengan tools, ataupun mungkin saya boleh hantar maklumat ini di page kedua, iaitu kita akan buat di dalam projek kita. Apa yang saya ingin tunjuk sekali lagi ialah cut. Cara untuk saya tambah widget cut. Saya akan klik di atas ListTile. Kemudian saya akan buat alternate enter wrap with widget cut. Saya tulis wrap with widget. Saya tulis type cut. Kemudian tekan escape dan saya save. Ini adalah contoh cut seolah-olah row saya timbul. Ada property elevation contohnya. Sekiranya saya ingin menambah elevation ataupun bayang-bayang, kalau mahu lebih tinggi, contohnya saya buat 10, ataupun saya mahu dia lebih rendah. Ada contohnya color, saya boleh tukar color, colors.yellow. Semua ini adalah contoh-contoh yang pelajar boleh explore. Baik, sekian sahaja video untuk kali ini. Kita bertemu di video yang akan datang.